sedang smoky, sedang tengok kereta Malaysia. Dan dia sedang tengok. Ini adalah V12 yang dia pernah buat. Dia pun sedang tengok. Dia punya view ah yang impresskan orang. Boom buat begitu juga V12. Hari ni ramai orang popular dari Jepun lah, macam Drift Tengoku punya reporter pun kat sini. Ini adalah dari Drift Tengoku. Mereka pun sedang impress. So this is after you see his build from the Supra, yeah. This what make you to build this one, yeah, exactly what, like, yeah, like him, what he do. So he like he impress you to build this, yeah, because I love him, you know. Yeah, I really love him. All right. So now I have signature from the engine. Yes. Top Secret Signature by Smokey Nagata. Yeah. Alright guys, datang ke Tokyo Auto Salon Kuala Lumpur, kamu boleh jumpa ramai idola-idola sedunia kat sini ya. Okay. Alright guys, datang ke Tokyo Auto Salon Kuala Lumpur.